cantik Amin. Sangat cantik. Okey, pada makanan kita hari ni Renjis Emas dan juga pengacara kita hari ni. Thank you so much Abang Syahbid. Kalau tak ada dia, tak best. Sunyi kalau tak ada dia. Thank you so much. Perfect. I love it. Okey, apapun saya mewakili pihak Sri Junjung mengucapkan selamat pengantin baru Bayog 2 dan kami doakan semoga anda dikurniakan anak yang soleh dan soleha. Semoga anda berbahagia hingga ke jannah. Selamat pengantin baru. Bye.